Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Alhamdulillah, kita bersua lagi dalam satu lagi episod Al-Hidayah bersama Sayyid Hamzah yang kini bersiaran dari Masjid Diraja Sultan Sulaiman, Kelang, Selangor. InsyaAllah minggu ini dalam Al-Hidayah kita akan mengenali siapakah itu wanita bernama Hafsah binti Umar yang lahir di tengah-tengah keluarga yang penuh dengan kemuliaan. Wanita berbangsa Quraish ni adalah yang antara yang paling fasih berkata-kata menggunakan seni sastra indah. Subhanallah. Dan ketika beliau meniti usia remaja, beliau dilamar oleh lelaki yang dicintainya. Untuk mengikuti kisah selanjutnya, ayo kita telusuri kisah hidup Hafsah binti Umar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, pada hari ini ustazah nak berkongsi satu cerita tentang seorang muslimah yang menjadi ikon yang sangat kita segani. Siapakah dia? Beliau adalah Sayyidatina Hafsah binti Umar, salah seorang isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para penonton Ustazah kasihi sekalian, sebelum Ustazah teruskan perbincangan kita pada hari ini, mari sama-sama kita hayati firman Allah dalam surah As-Saff ayat 10 hingga 11. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. يا ايها الذين امنوا هل ادلكم على تجاره تنجيكم من عذاب اليم Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum Thanikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yang bermaksud, wahai orang yang beriman, mahukah aku tunjukkan kamu satu perniagaan yang kamu tidak akan rugi dan dapat menyelamatkan kamu daripada azab yang pedih? Iaitu kamu beriman kepada Allah dan Rasulnya dan berjihad di jalan Allah dengan jiwa kamu dan harta kamu. Itulah sebaik-baik perniagaan sekiranya kamu mengetahui para penonton yang dirahmati Allah sekalian, ayat yang ustazah bacakan tadi sangat akrab dan sangat rapat dengan kehidupan Sayyidatina Hafsah binti Umar. Sayyidatina Hafsah binti Umar merupakan seorang wanita yang kuat akidahnya kepada Allah Subhanahu wa taala, kuat takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidatina Hafsah ini lahir kira-kira 10 tahun sebelum hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan mungkin dari segi angka kita dapati dan kita dapat tahu bahawa Sayyidatuna Hafsah adalah seorang puteri yang lahir setelah Islam berkembang, setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diturunkan baginya wahyu dan ajaran Islam sedang begitu giat dikembangkan di Makkah Mukarramah. Dan apabila kita menyebut tentang Sayyidatuna Hafsah dan tahulah kita bahawa Uh, beliau adalah merupakan anak de, ya, putri yang disayangi oleh seorang manusia yang sangat hebat dalam sejarah Islam yakni Sayyidina Omar Ibn Khattab. Ibu kepada Sayyidatina Hafsah binti Umar bernama Zainab binti Maz'un dia juga merupakan saudara perempuan kepada Usman bin Maz'un. Siapa Usman bin Maz'un? Usman bin Maz'un merupakan seorang sahabat yang pertama yang telah dikebumikan di perkuburan Baqi'. Di kalangan orang Arab Quraisy, antara yang terkenal dan termasyhur sebagai kabilah yang pandai, terutama dari sudut membaca dan menulis, adalah daripada Bani Adi. Dan tidak terkecuali daripada Sayyidatina Hafsah yang sejak daripada kecil Sina Omar telah membentuk dalam dirinya untuk terbentuk sebagai seorang wanita yang yang terpelajar. Tahun berganti tahun, Sadatina Hafsah membesar menjadi seorang gadis yang jelita dan ramai mata-mata yang berkenan dengan Sadatina Hafsah binti Umar dan ingin menjadikannya isteri. Tapi Sayyidatina Hafsah lebih berkenan dengan seorang lelaki yang soleh yang bernama Khunais bin Huzafah. Yang Khunais bin Huzafah ini adalah seorang yang awal-awal memeluk agama Islam, yang datang belajar dengan Nabi, yang duduk juga di Jabal di kaki bukit Jabal Abi Qubais, yang belajar langsung dengan Rasulullah menerima wahyu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan lantas Sayyidina Umar menerima peminangan ini sebagai perkahwinan pertama Saidatina Hafsah binti Umar ya, penuh dengan mawaddah dan kasih sayang di antara Sayyidatuna Khafsah dan suaminya Hunais sehinggalah sampai pada saat perlunya umat Islam dikerah untuk berperang di Medan Badar dan seperti biasa seperti seorang isteri yang baik yang sentiasa memberikan dorongan dan wanita daripada Bani Adi yang terkenal dengan sifat keras dan membantu Maka pada ketika itu turut sama Masya Allah mengobarkan semangat para suami masing-masing Untuk berjuang menentang kekufuran dan kekafiran Yang dihadirkan oleh orang-orang Quraisy. Dan tidak lama kemudian Hunais bin Huzafah meninggal dunia Dan dikebumikan di sebelah perkuburan Osman bin Maz'un Para penonton yang dirahmati Allah sekalian Pergi sudah cinta Hafsah binti Umar. Ketika itu Hafsah binti Umar berumur lebih kurang 18 hingga 20 tahun. Muda sangat lagi. Sudah menjadi janda. Sadatina Hafsah binti Umar berasa sangat sedih, sangat pilu. Bila mana terpaksa menghadapi saat yang sangat getir ini. Ketika itu bapanya Umar bin Al-Khattab berasa simpati yang sangat-sangat kepada Sadatina Hafsah binti Umar. Ketika itu setiap hari Sadatina Hafsah menangis dan menangis merenung nasibnya. Sehinggalah seorang bapa yang punya sifat yang penyayang Walaupun kita tahu Sadina Omar ni seorang yang garang, yang tegas Tetapi dalam aspek bapa ini beliau sangat penyayang terhadap anaknya Alhamdulillah dengan rahmat Allah kita masih lagi dalam Al-Hidayah Penonton yang dirahmati Allah sekalian, Hafsah berusaha keras untuk memenangi cinta suaminya. Namun, ianya bertukar menjadi masalah yang menyusahkan pihak suami. Allah menegaskan dalam Al-Quran menerusi surah An-Nisa ayat 129 yang bermaksud tiada seorang pun yang suami yang mampu membahagiakan berlaku adil terhadap isteri-isterinya walaupun mereka bersungguh-sungguh untuk melakukannya untuk mengetahui kisah selanjutnya tentang kisah kehidupan Hafsah dengan suami keduanya Teruskan bersama kami. Sayyidina Umar bin Al-Khattab bertemu dengan Abu Bakar, menawarkan Hafsah kepada Abu Bakar. Duhai Abu Bakar, sudikah kamu berkahwin dengan anakku Sayyidatina Hafsah? Ketika itu Abu Bakar hanya mendiamkan diri dan pada riak wajah Saidina Abu Bakar As-Siddiq maka Abu Bakar maka Umar faham bahawa Abu Bakar menolak tawaran beliau. Umar pergi pula kepada Osman bin Affan salah seorang sahabat beliau juga menawarkan kepada Osman, "Wahai Osman, sudikah kamu berkahwin dengan Hafsah binti Umar?" Maka ketika itu Usman yang baru juga kehilangan isterinya Ruqayyah. Ruqayyah ini anak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usman masih terasa kehilangan dan menjawab pertanyaan pertanyaan Abu Umar tadi dengan berkata, "Wahai Umar, aku masih tidak sanggup lagi berkahwin dengan sesiapa." Lantas Umar bin Al-Khattab bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bertemu dengan Rasulullah mengadu tentang kesedihan yang dihadapi. "Wahai Rasul Allah dua orang sahabat ini menolak tawaranku untuk mengahwinkan anakku Hafsah dengan Abu Bakar dan Uthman. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa um, Hafsah akan mendapat seorang yang lebih baik daripada Uthman dan Uthman akan dapat seseorang yang lebih baik daripada Hafsah. Sehinggalah difahami apa maksud perkataan Nabi ini. Rupanya Rasulullah kemudiannya mengahwinkan Sena Osman dengan anak yang lain, yakni Ummi Kalthum. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kemudian meminang untuk dijadikan Hafsah isteri bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam satu perkara yang paling disukai oleh Sayyidina Omar kerana pernah ditanyakan kepada Sayyidina Omar apakah perkara yang paling indah bagi hidupmu maka kata Sina Omar yang paling indah bagiku adalah apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil anakku sebagai isterinya. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, tinggal Hafsah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dunia rumah tangga, dalam dunia poligami, manusia ini dan terutama perempuan tidak lari daripada sifat cemburu. Hafsah binti Umar merupakan seorang wanita yang sangat kreatif dalam memenangi hati suami dan Allah juga telah menegaskan di dalam Al-Quran dalam surah An-Nisa ayat 129 bahawa tidak ada seorang pun yang mampu untuk berlaku adil dalam soal cinta Nabi SAW sebagaimana yang kita tahu sangat adil dalam bab giliran membahagi-bahagikan malam beliau tetapi dalam soal cinta Nabi tak mampu untuk membahagikan cinta beliau uh, kepada isteri-isteri beliau kenapa? sebab di antara yang berlaku adalah eh, dalam kerukunan rumah tangga itu berlaku pada ketika itu satu peristiwa di mana uh, Sayyidatuna Hafsah telah berpakat dengan Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha Apabila Rasulullah sering memuji, mem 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 memakan ataupun mengambil ataupun meminum madu daripada isteri Rasulullah SAW yang bernama Zainab bin Jahash. Dan pakatan ini seolah-olah berkata bahawa uh, supaya bila Rasulullah yang gemar meminum madu tersebut sekiranya Rasulullah pergi ke rumah para isteri yang lain maka setiap daripada isteri menyatakan bahawa akan terbit bau busuk daripada mulut dek kerana bau madu tersebut. Apabila cemburu Hafsah ni tidak terkawal pernah satu ketika Hafsah ni membuka rahsia Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Aisyah ya kerana ketika itu Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam suka dan pergi ke rumah uh, salah seorang isterinya juga yang sangat cantik bernama Maryah binti Qutiyah. Kerana Nabi selalu pergi ke rumah Maryah Qutiyah menimbulkan rasa jealous dalam diri Sayyidatina Hafsah. Sehinggalah pada satu saat apabila perasaan cemburu yang fitrah ini menjadi fitnah dan ujian, maka Allah menegur sifat-sifat pakatan isteri-isteri uh, Nabi ini dalam surah At-Tahrim. Dan bagi Sayyidatina Hafsah ini Pernah berlaku satu peristiwa yang gelap dalam hidupnya, sedih dalam hidupnya apabila dia telah diceraikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan talak satu pada ketika itu dan perkara ini masya-Allah ya apabila sampai perkhabaran kepada Sayyidina Umar maka apatah lagi Sayyidina Umar terkenal dengan sifat al-Faruqnya yang sentiasa tegas dengan kebenarannya kemudian memberitahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sekiranya perlu dia kata ya kerana engkau marah kepada Hafsah maka izinkan aku untuk habiskan saja Hafsah ini nak tunjukkan ketegasan bagaimana para sahabat yang sangat menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi di sebalik semua ini satu perkara yang mungkin kita kita kena lihat dengan dengan jujur adalah Allah menentukan satu-satu takdir untuk kita belajar tetapi Allah menjadikan takdir itu untuk melihat kemuliaan Sayyidatuna Hafsah. Beliau tersedar daripada kesilapan bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan bersungguh-sungguh agar mengampunkan dosa beliau kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, suami beliau yang tercinta. Tidak lama selepas itu, Allah Subhanahu Wa Taala mendengar doa Hafsah binti Umar. Ketika itu, Allah menghantar Jibril untuk bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam agar memaafkan Sayyidatina Hafsah dan menaikkan kembali martabat Hafsah binti Umar di mata Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu Jibril bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka apa kata Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia yaitu Hafsah adalah seorang ahli puasa dan solat dia adalah bidadari di syurga atas saranan dan perintah daripada Jibril tadi maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kembali merujuk kepada Hafsah dan Hafsah menjadi isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam hingga ke akhir hayat baginda Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad alhamdulillah jazakumullahu khairan kathira kerana masih setia bersama kami dalam al-hidayah Penonton yang dirahmati Allah sekalian, niat dan matlamat yang baik tidak pernah menghalalkan cara namun kuatnya ibadah Hafsah binti Umar telah diangkat oleh Allah dengan memuliakan beliau subhanallah untuk mengetahui kisah selanjutnya dan akhir hayat kehidupan umul hatu mukminin ini teruskan bersama kami itulah kemuliaan Sayyidatuna Hafsah binti Umar lahir dalam kemuliaan hidup dalam kemuliaan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampailah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijemput ila rafiqil a'la dijemput pulang oleh Allah Subhanahu wa taala maka sayyidatina Hafsah kekal sebagai orang yang mempertahankan kekuatan imannya maka kerana itu masya-Allah tidak ada riwayat yang menceritakan melainkan menceritakan tentang seorang isteri nabi yang kaya dan penuh dengan ilmunya yang memberikan riwayat dan memberikan ilmu dan menjadi sumber rujukan bagi khulafah ar-rasyidin. Satu kedudukan, satu tempat rujuk bagi mereka-mereka dalam soal urusan pemerintahan pada ketika itu. Kenapa? Sebab kebijaksanaan yang Allah kurnia dan anugerahkan kepada Sayyidatina Hafsah binti uh, al Umar Al-Khattab. Dan di samping seorang yang kuat ibadat, satu perkara yang kita tidak boleh lepas dan perkara ini sangat penting untuk dikenang oleh semua orang daripada kita. Dek kerana terpeliharanya diri Hafsah, Sayyidina Hafsah ini, maka Sayyidina Omar Al-Khattab ketika zaman pada pemerintahannya untuk menghimpunkan mashaf dan hanya dihimpunkan mashaf, dan ditulis mashaf dan mashaf itu diserahkan kepada Sayyidina Hafsah untuk memegang amanah Al-Quran tersebut. Ertinya Al-Quran yang ada pada ketika ini adalah sesuatu adalah merupakan mushaf yang telah dipegang dalam amanah Sayyidatuna Hafsah binti Umar. Kenapa? Satu tahap kepercayaan yang sangat tinggi oleh Sayyidina Abu Bakar terhadap betapa bijak, betapa pintar, betapa amanahnya isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Hafsah binti Umar ini para penonton yang dirahmati Allah sekalian bila kita menyelami, meneliti, menghayati kehidupan Sayyidatina Hafsah binti Umar ini kita dapat memetik beberapa buah hikmah daripada kehidupan Sayyidatina Hafsah. Mengapa Sayyidatina Hafsah ini cukup mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan cukup dicintai oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Yang pertama kerana Sayyidatina Hafsah ni mempunyai ilmu yang luas. Seorang wanita yang faqih dan juga seorang wanita yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala itu tak ada kompromi. Memang Sayyidatina Hafsah binti Umar sangat kuat ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang ditekan oleh Jibril sebentar tadi bahawa Sayyidatina Hafsah ini seorang yang ahli dalam puasa dan ahli juga di dalam solat. Yang kedua, Sayyidatina Hafsah ini juga mempunyai berminda kelas tinggi yang menjadi tempat rujukan dalam bab hukum, bab hadis dan juga bab ibadah sehingga zaman khulafa' Ar-Rashidin. Yang ketiga, Sayyidatina Hafsah juga merupakan seorang wanita yang pandai menulis dan juga pandai membaca. Pada zamannya, ketika itu tak ramai orang yang pandai menulis, tak ramai orang yang pandai membaca. Dan dari kecil lagi, Sayyidatina Hafsah ni belajar menulis, belajar membaca dan belajar sastra dengan seorang gurunya yang bernama Syifa. Ya, yang bernama Syifa binti Abdullah Al-Quraishiyah Al-Adawiyah Dan sebabkan ketekunan Sayyidatina Hafsah ini Menjadikan beliau faqih dalam bidang sastra Yang seterusnya Sayyidatina Hafsah ni Diangkat martabatnya oleh Allah SWT Sebagai seorang yang sangat amanah Sayyidatina Hafsah diberi kelebihan oleh Allah SWT Menjadi pewaris dan penjaga lembaran-lembaran Kitab ayat-ayat suci Al-Quranul Karim Sehinggalah pada zaman Osman bin Affan Dan seterusnya Sayyidatina Hafsah binti Umar adalah seorang wanita yang suka memuhasabah diri sehingga berkata seorang uh, ahli yang bernama Abu Nuaim wanita ini adalah seorang ahli puasa dan solat selalu memandang dirinya tidak bererti dan sering juga bermuhasabah diri siapakah dia dia adalah Hafsah binti Umar bin Al Khattab pewaris dan penjaga ayat-ayat lembaran-lembaran Al-Quran para penonton yang dirahmati Allah sekalian setelah tahun demi tahun berlalu maka tibalah saat kematian Hafsah binti Umar Hafsah binti Umar telah pergi menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada tahun 41 Hijriah dan sebelum berakhirnya meninggalnya sayyidatina Hafsah binti Umar beliau pernah bersedekahkan telah bersedekahkan semua harta beliau ke jalan Allah Subhanahu wa taala pada tahun 41 hijrah maka ia telah dijemput pulang oleh Allah Subhanahu wa taala pada usianya berumur 63 tahun dan dimakamkan di Baqi bersama dengan para isteri Rasulullah yang lain sebagai renungan sebagai tempat sekiranya kita menziarahi kita akan dapat melihat inilah susuk tubuh wanita syurgawi yang sekiranya kita mengambil pengajaran lautan itu masih kecil untuk menampung pengajaran dan pengajaran dan kehebatan yang ada kepada sayyidatina Hafsah binti Umar Al Khattab anha. Alhamdulillah, alidaya minggu ini berakhir di sini dan demikianlah tadi kisah kehidupan Ummul Mukminin Hafsah radiyallahu anha yang menempuh kehidupan yang begitu panjang dengan ibadah usaha serta pengorbanan Baiklah penonton yang dirahmati Allah sekalian, semoga perkongsian Al-Hidayah minggu ini dapat kita jadikan panduan kehidupan di dunia dan juga di akhirat insya-Allah. Jika anda ada sebarang komen atau cadangan, emailkan kepada kami di alhidayah@tv3.com.my. Baiklah saya sudahi dengan kalimah aku li qauli hadza wa astaghfirullah alazim li walakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bersama kita mencari hidayah Allah, petunjuk jalan menuju kebenaran.